satu aktiviti yang cikgu-cikgu ni kadang-kadang terlepas pandang nak buat. Kajian tindakan. Okay, kajian tindakan ialah satu aktiviti penulisan di mana tujuan asal dia, dia hendak menyelesaikan masalah yang berlaku dalam kelas kita. Okay, jadinya macam ada cikgu mengajar and dia ada masalah. So, apa kita punya intervention dan kita solve that problem. Cuma, bila kata kajian tindakan, dia mesti ada report. Kalau kajian tindakan ni, dia lebih kepada narration, dia based on kita punya pengalaman and then apakah kita punya tindak susulan kita terhadap sesi PDP kita, okay, terhadap masalah kita. Dia sebenarnya tak perlu mengambil masa yang panjang, mungkin dalam, ikutlah kalau kita susun dalam 1 bulan ke, 2 bulan ataupun 3-4 sesi ke. So, kita just follow and then kita dapat result dan kita masukkan dalam kita punya writing. Jadi kenapa kadang-kadang orang tanya kenapa kajian tindakan ni macam suam-suam kuku kalau kita dengar kat sekolah? Ada beberapa faktor yang menyebabkan kajian tindakan ni kurang dapat sambutan, okay, dekat dalam kalangan cikgu lah. Yang pertamanya adalah kekangan masa. Baik, kekangan masa ni sebabkan cikgu ni bukan setakat mengajar dekat sekolah, tetapi kita juga akan handle bidang curriculum, handle bidang HEM, handle bidang co-curriculum. Jadinya mungkin seorang cikgu akan jadi cikgu data, cikgu ICT, ketua panitia, lepas tu kat HEM mungkin jadi jawatankuasa APDM, mungkin jadi cikgu susu, okay. Mungkin ada cikgu RMA, okay. Lepas tu pula dekat co-curriculum mungkin jadi cikgu penasihat, mungkin jurulatih. Jadinya tugas-tugasan tu ialah kerja buat kita. Memang cikgu kena perlu buat, tapi cikgu-cikgu kita ni bagus. So kita utamakan yang utama dulu, okay? Kita utamakan kerja buat kita dulu. Jadinya bila dah selesai baru kita akan tengok yang tu. Tapi masalah kat sini kadang-kadang nak buat tiba-tiba masanya dah terlalu lama, mungkin dah hujung tahun. Jadinya nak buat mungkin tak, dah lambat sangat kot. Yang kedua, support system. Support system ni maksudnya penyokong kepada guru-guru kita. Okey, mungkin cikgu-cikgu ni memang dalam kalangan kita mungkin ada yang dah buat, tapi kadang-kadang kita tak confident betul ke yang ni kajian tindakan. Macam mana rangka kajian tindakan ni? Apa model yang diguna? Timbul persoalan-persoalan itu. Jadi cikgu-cikgu ni kadang dimotivate nak menulis. Support system perlu sebab bila nak buat kajian tindakan, dia bukan main sembrono. Oh, sebabkan saya cakap tadi pakai RPH, so ambil RPH bulat-bulat. Tak, dia ada step-step dia. Dia mesti ada model-model dia, model kajian tindakan, model chemist, okay, metagod. Ia adalah satu istilah-istilah yang cikgu-cikgu kita kurang familiar. Mungkin dekat sekolah ada jawatankuasa kajian tindakan, mungkin boleh rujuk dengan mereka ataupun boleh rujuk dekat jawatankuasa daerah. Boleh juga rujuk kat YouTube. Kalau ingat dekat Kabuki Teacher, kita ada buat satu session JU kita, JU Inovasi, JU Kajian Tindakan dekat Pasir Udang, Cikgu Ernie. Tanya. Okey, seterusnya platform. Okey, platform ni maksudnya kita dah ada kajian tindakan, kita dah siap semua. Maka mana kita nak pamerkan? Dah banyak seminar-seminar secara online yang telah dianjurkan. Okey, tapi kadang-kadang kita tak confident sebab kenapa? Kita rasa macam seminar tu orang yang buat thesis, master, PhD, oh dia orang yang masuk. Kenapa aku tak boleh masuk ke sebab aku ni buat kajian tindakan? Don't worry, platform ni sebenarnya akan ada hebahan. So cikgu-cikgu boleh rujuk dekat dalam grup-grup kat Facebook, mungkin boleh tulis grup Facebook kajian tindakan. Okay, kadang-kadang dalam satu pertandingan inovasi dia orang selit sekali dengan kajian tindakan. So cikgu-cikgu ambil peluang masuk sekali. So kat situ cikgu dah boleh dapat kredit sebab cikgu telah membentangkan kajian cikgu. Baik, seterusnya cikgu-cikgu mesti ada persoalan, kenapa aku buat kajian tindakan? Apa benefit yang aku dapat daripada kajian tindakan ni? Aku buat benda yang simple je, takkan boleh bagi impact? Well cikgu, tukar kita punya mentaliti. Sebenarnya dekat dalam sekolah, semua cikgu bukan menghadapi masalah yang sama. Kita ni berbeza-beza. Macam kat sekolah saya, kalau ingat dulu saya selalu cakap bila nak buat inovasi, kita akan follow pada kita punya klien, kita punya anak murid. Macam saya, mungkin kat sekolah saya mungkin budak je sekian, mungkin ada problem sekian, mungkin. Tapi cikgu yang lain mungkin ada problem yang lain, cikgu yang lain problem yang lain. Jadi dengan kepelbagaian masalah tu, kita come out dengan kajian tindakan. Apa yang kita buat, apa yang diorang buat, apa yang diorang buat, dan kita share. Bila sharing tu baru kita nampak, oh murid ni sekian, oh murid ni sekian, murid ni sekian. Itulah sebabnya bila buat kajian, dia akan dapat data dan keningat
data ni kalau kita manipulate, kita boleh faham data, kita boleh bagi impact kat anak murid kita. Okey, yang terakhir adalah mentality. Well, cikgu, bila nak menulis kajian tindakan, jangan takut bila nama kajian, kajian research. Wow, maha berat di situ ya. Sebenarnya kajian tindakan ni dia lebih naratif. Apa yang kita buat? Okey, as simple as yang kita boleh. Okey, tak semestinya kita kena buat satu hyper. Even saya buat ICT sekalipun, it bukan memaksud ICT tu cikgu buat ICT dia hebat, tak. Dia bergantung. Kalau simple pun boleh bagi impact, it's okay. So cikgu-cikgu, jangan jangan takut buang pemikiran kajian tindakan ni benda yang rumit, serumit macam buat master atau PhD. Well, anyway cikgu-cikgu semua, sekarang ni musim COVID, banyak perkara yang kita boleh kenal pasti dan banyak juga masalah yang ada. So cikgu, seperti yang saya cakap, bila buat kajian tindakan, dia nak menyelesaikan masalah, dia bergantung pada effort cikgu untuk menyelesaikan masalah itu. Jadi cikgu-cikgu semua, selamat mengkaji, selamat menulis dan good luck. Apa-apa boleh roja. Ciao.